7 gigi pemain pertahanan China tercabut. Lukman Hakim buat Malaysia tersenyum semula. Indonesia bakal memiliki pemain naturalisasi Brazil. Pemain pertahanan China, Li Shuai kini dalam keadaan stabil selepas mengalami kecederaan dalam aksi China-Malaysia pada 9 September lalu. Penyokong di Stadium Phoenix Hill, Chengdu mula resah apabila Shuai tidak sedarkan diri selepas berlaga dengan Shahmi Safari pada minit ke-85. Susulan itu, beliau kemudiannya dikejarkan ke hospital untuk rawatan lanjut. China Sports Vision 2050 melaporkan pemeriksaan perubatan mendapati tulang belakang Shuai berada dalam keadaan baik. Bagaimanapun, akibat konkusi yang dialaminya hari itu, pasukan perubatan terpaksa mencabut 7 gigi beliau. Berita ini bakal memberi kelegaan kepada penyokong dan pemain skuad kebangsaan China khususnya pengendali mereka, Alexander Jankovic. Aksi sengit melibatkan pertembungan antara skuad Malaysia U23 dan Thailand U23 diserikan dengan kabar baik daripada Kem Pasukan Negara. Sebelum ini, penyokong Malaysia berdebar menantikan perkabaran penyerang muda negara, Lukman Hakim Shamsuddin yang dikesan mengalami kecederaan ketika berdepan Filipina. Perkara ini bagaimanapun kembali menggembirakan Kem Negara selepas terlibat Lukman kelihatan ketika sesi latihan semalam. Skuad B-17 Indonesia bakal diperkuatkan dengan seorang pemain naturalisasi Brazil menjelang kempen Piala Dunia B-17. Ini selepas pemain Sao Paulo, Welber Jardim kini sah memiliki pasport Indonesia. Perkara ini disahkan oleh jurulatih skuad B-17 Indonesia, Bima Sakti dalam akaun Instagramnya 2 hari lalu. Welber merupakan anak kepada bekas awang import Brazil, Elisangelo Jardim de Jesus atau Jardim. Jardim pernah beraksi untuk 2 kelab Indonesia, Persekaba Badung dan Persiba Balik Kepiapan. Sementara ibunya, Liliana Halim pula merupakan warga Indonesia yang berasal dari Banjarmasin.